Welcome YouTubers and dear subscribers. Here is another Hindi tutorial video for you. In this video, you are going to learn Hindi words. So let's begin. Curse. Sharp. Sharp. Boon. Vardhan. Vardhan. Eligibility. Yogyata. Yogyata. Real or genuine. Asli. Asli. Duplicate or fake. Nakli. Nakli. Altogether. Kul milakar. Kul milakar. Chit chat. Baatcheet. Baatcheet. Rainy. Barsati. Barsati. Together. Saath saath. Saath saath. Lotus. Kamal. Kamal. Peace. Matar. Matar. Weight. Vajan. Vajan. Canal. Nahar. Nahar. Combustion. Dahan. Dahan. Air. Pavan. Pavan. Road. Sadak. Sadak. Blacksmith. Lohar. Lohar. Society. Samaj. Samaj. Python. Ajgar. Ajgar. Building. Imarat. Imarat. Wool. Woon. Woon. Numbers. Ankh. Ankh. Rabbit. Khargosh. Khargosh. Forest. One. One. Honey. Shahad. Shahad.